This is Pahang merupakan tema baharu pelancongan di negeri Pahang. Pelancaran tema tersebut diyakini berupaya meracakan kembali sektor pelancongan di negeri itu yang terjejas teruk akibat COVID-19. Menteri Besar Pahang, Datuk Seri Wan Rosli Wan Ismail ketika melancarkan tema baharu itu berkata, langkah itu bagi membantu mempromosikan produk pelancongan yang terjejas susulan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan. Pemilihan tema baharu This is Pahang bagi menggantikan Pahang Simply Awesome yang digunakan sejak 2019. Industri ini menunjukkan penurunan 46.87% dalam tempoh pandemik.